Jabatan Meteorologi Malaysia mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora di beberapa kawasan perairan di Sabah. Dan bagi membincangkan mengenai perkara itu, wartawan Asyraf Hasnan sudah secara langsung bersedia dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Asyraf, mungkin Asyraf boleh nyatakan tentang laut State 4 tu Asyraf, sebab itu adalah kemaskini terbaru daripada Tan Sri Abdul Aziz Jaafar. Dan apakah yang Asyraf boleh gambarkan tentang laut State 4 tu? Ya, baiklah Rizal, saya kini berada di pusat cuaca nasional Jabatan Meteorologi Malaysia, ya, di mana pastinya isu cuaca memainkan peranan yang penting dalam tragedi CB204 kali ini. Dan bagi membincangkan dengan lebih lanjut berkenaan dengan tragedi CB204 ini, bersama dengan saya adalah pegawai meteorologi Encik Ramlan Abdul Rahman. Encik Ramlan, terima kasih kerana sudi bersama dengan Astro Awani 745. Dan mungkin Encik Ramlan boleh jelaskan sedikit. Dan semalam Jabatan Meteorologi mengeluarkan amaran angin kencang barat daya di perairan Sabah. Dan adakah ini dengan kelajuan 40 hingga 50 km sejam ini menjadi punca kehilangan bot tempur CB204 pada pagi Ahad? Memang Jabatan Meteorologi Malaysia ada mengeluarkan amaran kategori pertama 40-50 km sejam pada arah barat-barat daya untuk kawasan Sabah meliputi hingga ke layang-layang. Jadi ombak dia boleh mencapai sehingga 3.5 meter. Memang kata daripada segi laut bergelora itu agak tinggilah, dan dia memang berbahaya kepada bot-bot kecil seperti mungkin bot-bot TLDM lah. Jadi pada ketika itu juga dilaporkan memang kita ada mencerap berlakunya aktiviti ribut petir lah di kawasan perairan Sabah pada masa tersebut lah. Baiklah, dan apa yang mempengaruhi keadaan angin kencang ataupun laut bergelora yang disifatkan oleh Panglima TLDM sebagai mungkin bagi TLDM itu merupakan tahap 5, dan bagi pihak meteorologi pula bagaimana keadaan cuaca pada ketika itu? Pada ketika ini memang Jabatan Meteorologi telah mengeluarkan amaran kategori pertama untuk perairan Sabah hingga ke layang-layang, di mana telah dikeluarkan pada 4 bulan lagi lah. Maksudnya kawasan kita jangkakan angin 40 ke 50 km sejam itu berlaku 4 hingga kita jangka boleh berterusan sehingga 12 hari bulan lah. Jadi memang daripada segi pihak TLM dan mungkin dari segi itu memang dia memberi kesan kepada bot-bot kecil lah untuk operasi lah. Baik, kita sedia maklum berkenaan dengan taufan penfon. Adakah taufan ini juga dikirakan mempengaruhi menjadi penyebab utama kawasan di sekitar perairan Sabah itu laut bergelora dan sebagainya, ataupun ianya tidak terlibat secara langsung? Bagaimana? Kedudukan taifan penfon yang kini adalah agak jauh lah untuk memberi kesan langsung kepada keadaan cuaca yang berlaku di perairan Sabah. Yang ketika ini di perairan Sabah itu adalah disebabkan mungkin angin yang berpusat lah, yang agak kencang di perairan Sabah pada ketika inilah. Tidak memberi kesan langsung lah taifan penfon di sini. So maknanya di kawasan perairan Sabah itu sendiri, pihak jabatan sendiri menjangkakan hingga bila dengan ribut petir maupun angin kencang di kawasan perairan Sabah? Untuk kategori pertama angin kencang, kita masih menyangkakan dia sehingga 12 hari bulan lah. Dan untuk aktiviti ribut petir, kita nampak dia ada berkemungkinan tinggi boleh berlaku untuk beberapa hari lagi lah, terutama di awal pagi hingga ke lewat petang dalam tempoh masa inilah. Mewakili Jabatan Meteorologi, mungkin ada nasihat kepada mungkin nelayan ataupun bagi pihak meteorologi memang ada mengeluarkan amaran, dan mungkin untuk maklumat amaran ini kita memang sebarkan secara di laman web kita lah di www.met.gov.my, dan juga kita ada hantar kepada persatuan nelayan lah maklumat berkenaan kategori angin kencang yang kita keluarkan. Baik, terima kasih Encik Ramlan kerana sudi bersama dengan Astro Awani 745. Dan Rizal, itu dia tadi penjelasan serba sedikit berkenaan dengan keadaan cuaca yang mungkin menjadi punca penyebab kepada tragedi nahas bot tempur CB204. Dan kembali bersama Rizal di studio. Dan Asyraf, mungkin soalan terakhir Asyraf, jangkaan tentang cuaca malam ini dengan melihat kepada kemaskini tweet Tan Sri Abdul Aziz yang masih belum dikemaskinikan tentang sama ada KD Ganas sudah mendapati kapal CB204 ataupun tidak. Adakah jangkaan cuaca malam ini dilihat semakin teruk ataupun bagaimana? Dan mungkin penerangan tentang State 4 laut bergelora tu?
Ya, baik. Sebentar tadi saya ada berbincang sendiri dengan Cik Ramlan bahawa keadaan cuaca di kawasan perairan Kepulauan Sabah itu sendiri memang akan mengalami ribut petir dan juga hujan lebat berlangsung hingga seperti yang dijelaskan tadi hingga 12 hari bulan nanti, dan itu menjadi punca mengapa laut bergelora itu menjadi punca mengapa bot tempur CB204 itu mengalami kegagalan komunikasi dan sebagainya. Jadi Jabatan Meteorologi menasihati kepada orang ramai supaya tidak melakukan sebarang aktiviti di kawasan kepulauan di sekitar perairan di Sabah, dan jika disebut berkenaan dengan stage 4, Jabatan Meteorologi menyifatkan bahawa itu berkemungkinan yang dikira sebagai yang dianalisa sendiri oleh pihak TLDM, di mana pihak meteorologi mengeluarkan amaran pada peringkat 1, dan mungkin di pihak TLDM sendiri menyatakan bahawa peringkat 4 itu sudah menyebabkan lautan yang bergelora dan juga mungkin menyebabkan gangguan terhadap sistem komunikasi serta perhubungan di antara kapal mereka. Rizal. Terima kasih Asyraf.